dia dapat, nikmat sudah dia dapat. Jadi kita buat ibadat. Sudah tentu akhlak dia. Kita kat Mekah, hati kita bersih tu kan. Mak bapak kita pada tempat yang sewajarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz wa ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Kata Allah, sekiranya kamu bersyukur di atas nikmat yang aku berikan kepada kamu, nescaya kami akan tambahkan lagi nikmat kepada kamu. Tetapi kamu kufur di atas nikmat yang aku berikan, dan tunggulah saat kami akan timpakan azab yang amat dahsyat kepada diri kamu. Sadaqallahul azim. Surah Ibrahim ayat yang ke-7. Muslimin sidang Jumaat yang dirahmati lagi dikasihi sekalian, pertama-tamanya marilah kita memanjatkan rasa syukur kehadrat Allah pada hari ini, hari penghulu segala hari, Sayyidul Ayyam, dapat kita bersama di dalam ijtima' mingguan, dan berkebetulan kita berada pada suasana hari kemerdekaan tanah air yang ke-66 tahun semalam yang kita sambut. Bila Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan orang yang bersyukur ni orang yang berterima kasih kepada Allah, kepada kami. Dan bila Allah melihat hamba-Nya banyak berterima kasih kepada Allah, membantu agama Allah, menolong agama Allah, maka sudah tentu Allah membantu dan menolong kita balik. Termasuk kalau kita katakan sebagai kuasa pemerintahan, yakni pemerintah, dan begitu juga yang diperintah. Alladzina immakkannahum fil ardh, mereka yang pada waktu itu diberi kuasa pemerintahan, kata Allah, aqamus salata wa atawuz zakah, pasti mereka mendirikan solat dan menunaikan zakat. Ini menunjukkan bahawa zahir syukurnya satu orang hamba kepada Allah, segala perintah Allah kepada hamba-Nya, maka mereka laksanakan, antaranya sembahyang, antaranya zakat. Dan begitu juga perintah Allah, wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Bahkan mereka juga berlumba-lumba melakukan kebaikan, bahkan menyeru kepada manusia yang lain supaya berbuat baik. Dan begitu juga pasangan yang wa nahaw 'anil munkar, mereka tak buat maksiat, mereka tak buat jahat. Dan mereka juga memberi nasihat kepada orang lain agar jangan melakukan kemaksiatan dan kejahatan. Ini ciri orang yang syukur di atas suatu anugerah nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah akan beri lagi. Tapi ingat, sekiranya nikmat yang Allah beri ni kita kufur, dalam keadaan kita lalai dan cuai, maghbunun, terpedaya dengan kehidupan dunia yang fana. Wa mal hayatid dunya illa la'ibun wa lahwun. Tidaklah, kata Allah, kami jadikan hidup di dunia ini melainkan ianya la'ibun, main-main, wa lahwun, dan sia-sia. Kita hidup di dunia ni tertipu dengan tipuan dunia yang banyak. Yang disebut juga, iaitu kehidupan di dunia ini tidak lain tidak bukan mata'ul ghurur, kesenangan yang menipu. Nampak macam ada air di depan, bila mana kita jalan
kita bawa kereta, bahang panas jalan raya tu macam air. Rupanya bukan air, tetapi bahang panas. Ini kita tertipu dengan dunia yang banyak hari ini. Sebab itu orang tak peduli akhirat. Bila mana hari ini kemerdekaan negara kita dah 66 tahun, yang sepatutnya sama-sama masing-masing bergemling naga, dan begitu juga patut-patutnya kita rasa seronok dengan keamanan negara yang ada pada hari ini. Sebab kita tahu derita penjajahan bermula daripada Portugis selama 130 tahun, 1511 sampai 1641. Kemudian yang kedua menjajah, yakni Belanda, 1641 sampai 1824, 183 tahun. Kemudian 1824 sampai 1957, Inggeris pula menjajah selama lebih kurang 133 tahun. Ini suatu penderitaan, kesengsaraan bila negara dijajah oleh penjajah. Jepun 1941 sampai 1945 diselitkan 4 tahun. Jepun pula memerintah ataupun menjajah negara kita. Bagaimana orang yang hidup zaman Jepun punya susah baik nak makan dan macam-macam lagi. Dan hari ini nikmat yang kita kecapi hari ini 66 tahun. Tapi berapa ramai yang lupa kepada Allah, berapa ramai yang tidak bersyukur dalam bentuk menzahirkan, iaitu ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla, baik pada perkataannya, baik pada perbuatannya, dan begitu juga hati mereka. Adakah sering mereka mengingati Allah? Adakah mereka sentiasa memuji Allah? Adakah mereka sentiasa mentakdiskan Allah? Dan begitu juga bagaimana mereka meraihkan kemerdekaan sebuah negara, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam surah Al-Fath, "Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba." Kata Allah, apabila sampainya ataupun datangnya pertolongan daripada Allah pada waktu itu, alladzina immakkannahum fil ard, apabila pemerintah yang menguasai sebuah negara ketika itu mereka menolong Allah, maka Allah menolong mereka balik. Kata ulama mufassir, apa di antara bentuk yang Allah tolong mereka balik? Ayatnya Allah memberi suatu keberkatan. Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Sekiranya penduduk di situ beriman dan bertakwa, kata Allah, nescaya kami buka pintu langit, yakni dengan keberkatan, dan bumi begitu juga barakah. Ini yang kita boleh ambil kesimpulan. Bila mana kita mensyukuri tadi dengan cara yang kata Allah, hendaklah kamu fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. 3 perkara, tuan-tuan. Yang pertama, bertasbih, menyucikan Allah daripada segala kelemahan, kekurangan. Kemudian wa bihamdik, hendaklah kamu memuji Allah di atas apa yang telah Allah berikan kepada kamu. Kita bangun tidur pun kita puji Allah, syukur dapat balik, alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Setelah mana Allah mematikan kita sementara, lalu Allah hidupkan balik. Kemudian kita selepas makan, alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Segala pujian bagi Allah yang telah memberikan aku makan dan minum dan menjadikan aku daripada kalangan orang-orang yang Islam, Muslim. Dan kita keluar tandas, alhamdulillahillazi azhaba 'anil 'adha wa 'afani. Segala pujian bagimu ya Allah yang telah mengeluarkan segala penyakit waktu kita buang air dan menyihatkan aku kembali. Nampak? Kita bila mendapat nikmat, itulah yang diajar. Wa bihamdik, banyak memuji Allah Subhanahu wa taala. Ini tanda syukur di atas kenikmatan yang Allah beri. Dan yang ketiganya Allah kata, apa dia? Hendaklah kamu menyambut kemerdekaan itu dengan wastaghfir, yakni kamu banyak mohon keampunan kepada Allah.
Bila kita mohon keampunan kepada Allah, sah kata Allah, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Banyaklah kamu menyebut kalimah istighfar, yakni memohon keampunan kepada aku kata Allah. Sebab apa dia? Innahu kana ghaffara. Sesungguhnya aku Tuhan yang Maha memberi keampunan. Kemudian yursilis sama alaikum midrara kata Allah. Dengan banyak kamu bersyukur dan juga kamu banyak mengucapkan kalimah, iaitu minta ampun kepada aku kata Allah. Sesungguhnya istighfar itu boleh mengundang nikmat yang lain, di antara hujan yang turun mencurah-curah menyuburkan bumi dengan tanaman, ternakan dan sebagainya. Kemudian kata Allah, dengan memperbanyakkan lagi kalimah istighfar, sambut kemerdekaan ini, minta ampun kepada Allah. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin, dan kami kata Allah akan kurniakan kepada kamu, yakni bi amwal, harta kekayaan. Rupa-rupanya bila kita banyak istighfar boleh mengundang nikmat kekayaan, harta. Nampak macam susah, tapi alhamdulillah ketenangan yang Allah beri. Harta, bisnes menjadi, kerja pun alhamdulillah kita rasa seronok bila kerja 8 jam, dapat gaji pun berkat. Ni yang disebut bi amwalin. Yang kemudiannya kata Allah, kamu banyak beristighfar, wa banin, banin kami kurniakan kepada kamu zuriat. Bukan takat anak ramai, tapi anak yang soleh. Allah, anak yang solehah, yang dengar cakap mak dengan pak dia, yang tidak durhaka pada mak dengan pak dia. Bila kita banyak istighfar, istighfar lagi kata Allah, wa yaj'al lakum jannatin, dan kamu banyak istighfar, aku kata Allah anugerahkan kepada kamu tanam-tanaman, kebun-kebun yang melata di atas muka bumi. Dan akhirnya kamu banyak istighfar lagi kata Allah, wa yaj'al lakum anhara, kami anugerahkan pula syurga yang di bawahnya mengalir air sungai. Muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, bila mana kita nak menyatakan, nak membenarkan tadi, kemerdekaan yang sepatutnya kita sambut ini ialah kemerdekaan diri daripada belenggu iblis dan syaitan, dan juga kemerdekaan pada diri, tunjikum min azabin alim, membebaskan diri kita daripada azab seksaan api neraka. Ini yang mutlak, ini yang hakiki tuan-tuan. Sebab bila mana kita merdeka, tapi besok di akhirat kita tak merdeka, Allah humban kita masuk dalam neraka hutamah, Allah humban kita masuk dalam neraka jahim, Allah humban kita masuk ke dalam neraka hawiyah, Allah humban kita masuk dalam neraka jahannam. Apa makna merdeka? Sekalipun 100 tahun, 200 tahun, 1000 tahun merdeka, kan tetapi diri kita masih lagi tidak bebas daripada azab seksaan api neraka yang dijanjikan oleh Allah kepada mereka yang pendosa, yang banyak melakukan dosa maksiat. Kita renung balik, adakah diri aku ni 66 tahun betul-betul aku ni nampak berpeluang untuk apa? Masuk ke dalam syurga Allah. Segala amalan kita, perbuatan kita tadi, kalau dia kontradiksi, maksud dia berlawanan dengan kehendak Allah dan Rasul, sudah tentu kita golongan yang cukup malang di akhirat nanti tuan-tuan dan sidang Jumaat sekalian. Perkara yang Allah perintah kita lalai dan cuai abai, kita buat tak tahu. Ni hari Jumaat ni, kita kata hari Jumaat hari yang penuh dengan keberkatan, kerahmatan serta keampunan daripada Allah. Tak ada hari yang paling baik melainkan hari Jumaat yang ada pada tiap-tiap minggu. Bahkan seruan untuk hadir awal ke masjid yang disebut oleh Allah, adakah kita amalkan? Ataupun sebaliknya, fas'au ila zikrillahi wa dharul bai', tinggalkan dunia jual beli ni, tinggalkan kata Allah. Hadir awal, fokus pada apa yang kita nak ambil keberkatan pada hari Jumaat yang mulia. Kita harapkan biarlah hidup kita dapat hijrah dan merdeka dalam erti kata yang sebenar, linukhrija man syaa min ibadatin ibad ila ibadatillahi wahdah wa min juril adyan ila al-adil Islam. Buang daripada segala penyembahan manusia kepada manusia,
Tak mau lagi mengagungkan manusia dengan manusia, tetapi hendaklah kita mengagungkan sebagai hamba ni kita kepada Allah abdun. Tak ada jalan lain dah tuan-tuan. Mau tak mau tuan-tuan, umur kita semakin hampir dengan kematian. Kita pasti akan dihijrahkan oleh Allah ke alam kubur. Sedangkan dari sudut prestasi, performance, amalan-amalan kita, ibadah yang kita lakukan, adakah semakin increase kualitinya ataupun semakin downgrade keadaan kita yang kita hidup pada hari ini? Masya Allah. Adakah kita buat yang sunat, hak yang fardu dah tentu wajib. Kalau kita belum lagi sampai ke tahap yang memuaskan, amalan kita marilah sama-sama sempena hari kemerdekaan, memerdekakan diri kita daripada menjadi manusia yang mengagungkan juga kepada manusia. Maka agungkanlah Allah. Banyakkan kita beratkan kecenderungan tendensi kepada keakhiratan, yang pastinya disitulah kehidupan yang hakiki, syurga yang tidak ada kesudahan dan tidak ada kematian lagi. Sementara dunia yang kita duduk ni fana, dan pastinya ada noktah pada waktu yang Allah tetapkan kita akan mati, dan pasti kita akan dihijrahkan oleh Allah ke satu alam yang dinamakan alam kubur. Dan mudah-mudahan sedikit tazkirah pada hari yang mulia dan berkat ini, sama-sama diri saya dan tuan-tuan sekalian, ya, kita rasa terawat dan terubat, dan menjadi sedikit motivasi untuk kita sama-sama memperbetulkan diri kita supaya kita menjadi hamba yang benar-benar bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, di belakang nanti selepas Jumaat boleh tuan-tuan kalau nak dapatkan minyak wangi Rahana Syifa yang saya buat dengan almarhum Ustaz Datuk Ismail Qamus. Lama minyak ni, lebih 10 tahun. Dengan arwah dah meninggal 2 tahun. Dengan izin Allah, minyak ni masih lagi ada. Untuk tujuan apa ni? Minyak ni daripada Dubai, mahal minyak ni, dan ada khasiat dia. Datuk pun dah syifa jampi untuk buat pendinding daripada gangguan jin, makhluk halus, sihir, santau, anak-anak menangis. InsyaAllah banyak dah testimoni. Termasuklah yang ada masalah pada jasad, ada yang buasir, sapu banyak dekat tempat buasir, alhamdulillah elok. Kemudian apa dia, ada anak yang tak boleh bercakap di Seremban, disapu dekat leher dia, alhamdulillah boleh bercakap. Kemudian hubungan suami isteri pun alhamdulillah elok dah. Kemudian ada yang masalah apa lagi, migraine umpamanya. Ada yang perempuan masalah fibroid, boleh sapu dekat hari-hari. Allah dah ada dah testimoni ada testimoni. Dan dalaman kalau kanser dan sebagainya, dalaman yang kuat dia boleh buat minum 2-3 titik masuk dalam isuan minum. InsyaAllah ya, dah ada testimoni elok kanser dia. Tahap 3 di Shah Alam section sebelah. Begitu juga apa namanya, kalau sekiranya ada masalah stroke, lumpuh, tak boleh nak bangun kaki dan macam-macam lah, boleh sapu buat macam minyak angin. Dalaman boleh buat minum, yang kritikal boleh buat minum. Dan di luar sapu urut sendi-sendi badan. Nak pakai biasa pun boleh. Nak pakai pergi masjid, buat minyak ni minyak wangi, ya, boleh sapu dekat badan. Jangan dekat baju, dekat badan, sapu dekat badan, sendi-sendi badan, insya-Allah. Jadi ada lagi baki stok yang saya ambil daripada Datuk dulu. Siapa yang berhajat, tak ada jual di kedai, saya bawa dalam ceramah ni. Jadi siapa yang berhajat ada di belakang nanti, sebotol 30, 254 botol ni 100, ya. Anak-anak yang nak hafal sapu dekat kepala, insya-Allah. Al-Quran, nak belajar, nangis tak nak pergi sekolah pun dah ada testimoni. Mandikan boleh, sebotol ni buat 3 kali mandi, ya. Sebotol 30, 254, 100. Baik, yang kedua, sahabat saya di belakang ada bawa wakaf Quran untuk Al-Kaf pada arwah yang dah meninggal dunia. Satu naskah Quran RM30. Itu siapa yang nak wakaf Quran ada di belakang nanti selepas Jumaat. Wallahu a'lam. Qul qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.